boleh borak. Ada ke tak boleh gerak. Dah tak ada benda free. Tak lelah macam ni. Tak ada paper tak boleh borak. Ada ke tak boleh gerak. Dah tak ada benda free. Tak lelah macam ni. Buat sampai baris-baris ku ada harga. Ada banyak nombor kosong kat belakang tak terkira. Saya ni bos kat klien jadi hobi baru. Exposure tak boleh bayar lunch aku. Tak ada ringgit jangan ringgit. Tak nak bayar tak payah pijit. Kiam ikut lain laluan. Sebab jalan kita tak sama. Tak nak selesa tumpang ombak buah kayuh. Dari mula aku bijak sana. Even masih dekat sini. Dah kat depan. Sebab ramai cakap belakang tak cermin diri. Tak ada paper tak boleh borak. Ada kertas boleh gerak. Dah tak ada benda free. Tak lelah macam ni. Tak ada paper tak boleh borak. Ada kertas boleh gerak. Dah tak ada benda free. Tak lelah macam ni. Jadi hobi, lu tahu gua oleh sangri. Tak makan member macam lu. Member gua serasi. Tak sebuah sorry we tak limit. Tak boleh campur sebab tak ada gaming. Budak baru tapi yang roji. Gua budak baru bareng gua tak basic. No, tak ada modal jangan berat tepi. Gua tak garu kita kan susah hati. Boleh jalan bawa dengan hati. Usul hati minta kena cuci. Yang cakap belakang tepat lu kat situ. Tali kerja sebab gua dah lalu. Tali masuk sebab lu tak ada keys. Tali tak ada paper tak boleh borak. Ada kertas boleh gerak. Dah tak ada benda free. Tak lelah macam ni. Tak ada paper tak boleh borak. Ada kertas boleh gerak. Dah tak ada benda free. Tak lelah macam ni. Ada kertas boleh gerak. Dah tak ada benda free. Dah lelah macam ni. Ada paper tak boleh borak. Ada kertas boleh gerak. Dah tak ada benda free. Dah lelah macam ni.